Jangan lupa subscribe channel ini. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak murid cikgu semua. Hari kita belajar bahasa Melayu bersama dengan cikgu. Sebelum itu, sediakan buku teks Bahasa Melayu Tahun 2 Sekolah Kebangsaan Jilid 2. Pada hari ini, kita akan belajar kata tunggal. Pastikan anda sudah bersedia dan membuka muka surat 11. Ha, ini paparannya. Apa itu kata tunggal? Sila lihat di bahagian bawah sekali, iaitu di sebelah kanan. Info bahasa. Kata tunggal ialah perkataan yang terdiri daripada satu kata dasar yang mempunyai makna tersendiri. Contoh, cat, bola, jalan dan negara. Tajuk bagi perbualan ini adalah jasa nenekku terhadap negara. Perbualan ini di antara Alice dan ibunya. Mari kita baca bersama-sama. Ibu, tolonglah bercerita tentang pengorbanan nenek kepada negara suatu masa dahulu. Alice, dahulu nenek kamu seorang pejuang. Nenek bertugas sebagai anggota polis sebelum merdeka. Pada masa itu, nenek dan beberapa orang polis lelaki bertugas di pondok yang berbumbung zinc. Nenek menjaga pintu untuk masuk ke kampung. Cuba lihat gambar yang mengandungi perkataan kata tunggal orang. Zing, masuk. Bagi gambar yang pertama, iaitu di bulatan yang pertama, perbualan telah dicipta. Latihan pada hari ini, cikgu mahu anak murid cikgu melengkapkan ketiga-tiga gambar dengan menggunakan kata tunggal mengikut konteks berdasarkan gambar yang diberi. Cuba lihat gambar di bulatan kedua, iaitu cuaca, wanita, kanak-kanak. Ketiga, doa, makan, minum. Gambar yang keempat pula, duduk, pingat, bangga. Cikgu yakin anak murid cikgu boleh membina ayat dalam bentuk dialog ataupun perbualan. Nilai murni yang ada pada hari ini ialah keberanian. Selamat mencuba dan jumpa lagi.